Rata bos. Memang VPE champion ni saya rasa. Dapatkan DLB rata. Bukan dengan dia lain, dia jadi takut nak tunjuk dia sebenarnya. Tak, saya tak ada nak judge dia ke apa kan. Saya cuma bagi cakap apa pendapat saya. Siapa yang pelabur sahab boleh pergi dekat Bayu ni. Tak ada champion siapa sekarang ini. Dulu saya masa judo geng guys. Ya, kenapa saya marah Drake dengan Man? Kemungkinan besar. Time dia nak time scream. Ribu United States dollar Amerika syarikat tunai. Ya, saya mute Discord saya jap. Kang bising pula aduh kata kang. Saya bukan nota tapi saya cuma nak fix kan. Dulu saya dekat zaman kat judo geng. Ya, zaman belum menang. Memang saya struggle gila lah. Mungkinkah mereka so, sebab ibu juara berturut Agus, arwah Agus ni ya, marah juga kan. Mereka menang, main stage, mereka menang after party. Sebab kau nak skim, kau nak live. Sebab Man dengan Drake dulu orang kata, yelah dah zaman partner biru-biru kan. Nak cari view. Ini kerja nak live nak sebab main scream nak live nak sebab nak view. Dan lagi ada Fuad pula. Menang sekali mereka bina team. Member nak view nak tentang buat scream buat live scream live view tinggi. Member sukalah. Baru panggil Dracula kot. Itu yang aku marah, kau nak live, kau nak scream ke nak live lah. Dua-dua dalam mereka lah. Ada satu game tu dia troll game ke? Bukan troll game. Dia main 6 benda lah, saya cakap kau main macam ni, aku tak main next game. Memang saya tak main next game tu. Beli order. Atau dia beli lagi player Thailand supaya dia menang lagi PMPL Thailand. Oh, Onzen power ambil. Mela, kau main dengan Uzi lah? Ambil. Kalau puan paling tak minat live time scream ni, ya. Kau nak training macam mana buat cara macam ni? Oleh apa tu? Oleh Nova? Tak apa, kita beli Nova. Biru-biru kan? Biru-biru guys. Tapi sekarang kita dah akan alter ni. Alter ni, gobel A7. Dia jadi coach 7-9 please. Oh, tak boleh tu guys. Defend daripada team daripada Korea ni dekat kawasan school. Dari tadi semua orang yang datang. Kau orang so aku jadi... Kau orang so saya jadi coach 7-9 ke TS ke apa ke? Dia kau rasa orang tahu bu lain. Bukan nak kata apa tahu. Kau rasa budak-budak sangat respect ke? OG. Dia akan dengar cakap aku ke? Kan. Dulu lagi. Ni bukan buat ayat sedih ke apa tapi kau rasa dia akan respect. Kira aku cakap kau patut buat macam ni, buat macam ni. Kau rasa dia akan respect dengar cakap tu ke? Tak. Aku rasa tak. Ini dia. Super Andrew. Defensive club. Eh Nuzi main. Wow. Macam mana ni, Amy? Aduh, Amy. Membuat teori yang salah.